99% dari anda mesti tak pernah dengar nama brand mouse yang saya nak review dalam video kali ni. Even saya sendiri pun first time dengar. Saya dah kekeringan idea, tak tahu nak review apa wireless gaming mouse bawah 100 yang mantap. So, saya cari dekat Shopee, menyelam dekat sana, saya jumpa satu brand ni, Solarkaka. Solarkaka, saya memang first time dengar. Saya tengok dia punya harga RM75 Malaysia. Saya tengok dia punya spesifikasi, dia punya aksesori macam berbaloi beli ni. Saya order satu biji. Bila sampai test, and seriously saya rasa saya kena share dengan anda tentang Solarkaka SM802. At least anda kena tahu kewujudan mouse ni. Ini antara option yang ada bawah RM100 Malaysia untuk sebuah wireless gaming mouse. Apa yang dia offer kepada kita, bagi saya mantap ah. Nanti saya cerita dengan lebih detail. Anda bersama saya Ashraf Jafri dalam channel YouTube Manaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. So, ini dia punya packaging Solarkaka SM802 custom mouse. Untuk makluman anda, mouse ni adalah sebuah wireless gaming mouse. Anda boleh guna secara wayar, anda boleh guna secara wireless 2.4 GHz, and anda boleh guna secara Bluetooth. Bila kita buka je, kita terus nampak aksesori-aksesori yang dia tawarkan kepada kita. Mantap guys. Anda boleh nampak dia offer kepada kita dua jenis shell, dua jenis kerangka, satu yang hollow, satu yang basic macam yang standard kita jumpa dekat mana-mana mouse, dan satu lagi jenis kerangka macam ni. Ini jenis kerangka honeycomb pun ada orang panggil. Yang penting kita boleh nampak bahagian dalam mouse. Lagi dia bagi kepada kita satu switch puller. Switch puller. Sebab apa? Sebab dia bagi juga kepada kita dua custom silent switches untuk dia punya main button tu lah. Dan dia bagi kepada kita satu kabel jenis getah yang ni macam mengecewakan sikit, tapi tak apalah, at least ada dari tak ada kan. So, jom kita tengok dia punya mouse dengan lebih dekat. Sebelum buat video ni, actually saya semak dia punya harga sekali lagi. Harga dia dah naik lah, bukan RM75 tapi dalam RM80 something macam tu. By default dia datang dengan kerangka macam ni. Walaupun kerangka build quality dia quite solid. Saya tekan kuat-kuat sekalipun, jap saya nak tunjuk kepada anda kesan yang terbekas dekat jari saya. Nah, harap anda boleh nampak lah. Memang kuat juga saya tekan ni. Dia punya body dari ABS plastik sahaja, tapi build quality quite solid jugalah. Untuk tukar dia punya shell, simple sahaja. Anda tarik dia punya bahagian belakang, sebab dia pakai mekanisme magnetik di bahagian bawah, dan di bahagian atas ni anda kena klip sikit lah, masukkan macam ni. Lepas tu di bahagian hadapan pun kita boleh tarik keluar, kita boleh tukar kepada yang legap tadi. Di bahagian basically kalau kita pakai jenis kerangka, berat dia adalah 63 gram dalam kategori mouse yang ringan. Dan kalau kita pakai jenis legap macam ni, dia punya berat tu akan jadi dalam 65 gram. Dia tambah 2 gram lah. And saya nak tunjuk kepada anda bila kita pasang dia. Kita pasang dulu yang ni. Saya nak tunjuk yang legap lah. So, depan dah kemas dah semua. Kita pasang pula shell di bahagian belakang ni. Kejap, tak masuk elok. Saya pasang sekali lagi. Saya nak tunjuk kepada anda how smooth dia punya gap ni. Anda boleh nampak lah, gap dia memang cantik. Dia tak ada macam tinggi sikit ke, dia betul-betul sama level sahaja. Betul-betul nice lah, seriously, sangat-sangat nice. Dan kenapa dia bagi kepada kita switch puller, saya terus nak sentuh tentang dia punya switch kepada anda. Kenapa dia bagi kepada kita switch puller? Saya buka dulu yang ni. Yang ni kita kena tekan dekat bahagian tengah, lepas tu kita tolak, tarik macam tu. So, dia punya switch ni kita boleh tukar. By right, dia datang dengan Huano switches yang tahan sampai 10 juta kali klik. Tapi kalau kita nak tukar, sebab yang Huano switches ni sifat dia clicky, bunyi dia agak kuat, saya tukar satu biji. Kita ambil switch puller yang dia bagi kepada kita, tekan dan tarik. Simple sahaja. Dia tak adalah kuat macam keyboard punya. Lepas tu kita ambil silent switches ni. Silent switches dia tak bagi tahu apa model, dia punya spek macam mana, tapi yang tentu dia punya, bila kita tekan tu ada tactile tapi tak hasilkan bunyi sangat. So, dia ada dua kaki, kita lagakan dekat lubang yang ada dekat sini. Kalau susah, anda just pakai switch puller yang dia bagi ni, pegang secara macam ni, lepas tu lagakan ikut lubang yang ada lah. Alright, settle. Saya pasang dia punya pad di bahagian atas dahulu, tekan pun. Okey, ini beza antara silent switches dengan Huano switch yang datang dengan dia. Saya perdengarkan kepada anda Huano switch dahulu.
Okey. Dan ini pula dia punya silent switches. Betul-betul silent lah. Dua-dua tactile, kalau nak kepada feeling tekan tu mungkin Huano switches menang, tapi kalau nak kepada silent memang dia punya custom switch tu lagi enak lah. Dan sebenarnya mouse ni dia menyala. Dia menyala, ada dua zone yang menyala. Satu dia punya scroll button dan juga logo ni, dan satu lagi adalah light bar, wave ni. Wave di bahagian sini dia menyala lah. Dia punya scroll button dan juga logo di bahagian belakang ni menyala based on DPI yang kita tetapkan. Jadi benda ni kita kena tukar dekat dia punya software lah. Manakala untuk efek dekat tepi ni, light bar macam wave tu, yang ni kita just tekan bawah DPI button, anda boleh pilih kepada beberapa efek. Warna yang dia tunjuk kepada kita terang, dan efek LED dia seperti yang anda dapat tengok sangat-sangat smooth. Cantik, memang cantik. Cuma kan, bila kita dah main dengan LED dia ni, kita pasang yang legap ni, anda tak akan nampak sebarang LED. Memang tak nampak, kecuali dia punya LED dekat scroll button sahajalah. Untuk pastikan bateri anda tahan lagi lama, anda boleh turn off dia punya LED dekat sini. Di bahagian bawah ni anda boleh nampak lah ada off, lepas tu LED off tapi wireless, lepas tu atas sekali LED on, wireless on lah. Dan untuk tukar dia punya connection switch, anda boleh anda boleh tukar, tekan button yang ada dekat belah kanan ni. Anda boleh guna dekat dua Bluetooth device, anda boleh register dekat dua Bluetooth device, satu wireless, which is dekat bahagian bawah ni ada wireless USB adapter, dia bagi satu tempat. Yang ni tak cantik sikit. Once kita dah cabut dia punya USB ni, anda boleh nampak lah memang dia hollow sangat. Di bahagian dalam dia memang nampak kosong. Okey, saya nak pasang dulu shell dia supaya anda tak nampak lah bogel sangat mouse ni. Then alright, tentang dia punya apps, basically walaupun kita nampak ada banyak button dekat mouse ni, ada banyak button, sebenarnya yang kita boleh remap hanya 5. 5. Okey, first dia punya main button yang tadi anda boleh pilih nak pakai Huano switches ataupun dia punya silent switch tadi. Lepas tu scroll button ni ada 3 tempat yang kita boleh remap balik, scroll depan, belakang dan juga tengah. Lepas tu dia punya side button. Actually tentang dia punya bentuk, dia punya size ni, saya boleh kategorikan mouse ni dalam kategori sederhana. Bila saya pegang, anda boleh nampak yang jari saya dah nak berada dekat hujung mouse tu. So dia dalam kategori sederhana. Saya guna dalam keadaan palm grip dan juga fingertip memang selesa. Guna lama-lama pun tak ada masalah. Dia just nice dengan saiz tapak tangan saya lah. Lagi dia punya side button ni, bila saya pegang kan, bila saya pegang anda boleh nampak kedudukan dia. Ibu jari saya ni sama dengan side button depan, and dia punya bahagian belakang tinggi. Anda boleh nampak tak? Bahagian belakang dia, button dia tinggi. So bila saya nak tekan bahagian belakang, saya just perlu macam rendahkan sikit ibu jari saya, terus saya boleh guna dia punya bahagian belakang. Basically dia punya button placement, bentuk button-button sangat-sangat bagus. Okey, tentang dia punya software dia ni, anda kena tekan link yang saya sediakan dalam ruangan description box below untuk download dia, sebab Solar Kakak dia tak ada website rasmi, jadi anda kena follow lah folder yang saya bagi tu. Okey, once anda dah settle install, anda connect mouse ke laptop ataupun PC anda, dekat tengah-tengah dia tunjuk model mouse, manakala di bahagian kiri connection yang kita sedang guna. Macam sekarang saya sedang guna wireless 2.4 GHz. Dia punya home ni dia dah tunjuk bentuk mouse kita, dan nombor ni adalah button-button yang kita boleh remap dia. Kita pergi ke tab kedua. So dekat tab kedua ni lah kita boleh baiki, kita boleh remap. Macam yang anda boleh nampak, main button dan juga main button 1, 2 ni kita boleh baiki. Scroll button ada 3 input yang kita boleh tukar, manakala side button ada 2 lah. Untuk DPI dan juga light LED button ni tak boleh nak buat apa-apa. Basically kalau anda nak tukar macam scroll down ni, anda nak tukar kepada DPI, just tekan dekat sini, dia akan auto, lepas tu anda tekan apply. Next, dekat sini kita boleh baiki dia punya performance, macam dia punya DPI, report rate, sensor linearity dan juga scroll direction. Okey, tentang dia punya performance ni, saya kena clear dengan anda. Sebelum record video ni, saya dah buat beberapa
beberapa carian lah dekat internet. Saya nak tahu sensor yang digunakan dekat Solar Kakak SM802 ni. Saya dapati ada dua mazhab, dua hujah. Ada yang kata Solar Kakak SM802 ni dia pakai PixArt 3311. Ada yang kata pakai PixArt 3325. Kedua-dua ni adalah sensor budget wireless mouse budget yang mantap. Dia punya DPI, tracking, everything sangat-sangat bagus lah. Cuma beza dia adalah dari segi DPI. Kalau dia pakai 3311, max DPI dia boleh pergi sampai 12,000. Tapi kalau dia pakai 3325, dia punya DPI tu boleh pergi sampai 10,000 sahaja. Let's say dia pakai 3325 yang mana DPI boleh pergi sampai 10,000. Kiranya dekat DPI setting ni dia boost ke 12,000 lah. Dia tak boleh pergi sampai 10,000 secara zahiriah dia, tapi bila pakai software dia boleh boost sampai 12,000. Basically macam saya bagi tahu kepada anda, dua sensor tadi sangat bagus. That's why kita boleh guna mouse ni di atas apa-apa surface. Anda nak guna di atas hard surface, di atas meja directly macam ni pun dia punya pergerakan tu masih lagi precise, masih lagi bagus lah. Tak ada isu macam gerak ke depan, mouse cursor tu tertinggal dekat belakang, tak ada. Memang okey sangat-sangat. Lagi kan, kedua-dua sensor ni anda boleh main dengan dia punya linearity, anda boleh buat ripple, lepas tu anda boleh buat angle snap, which is benda ni tak ada dekat sensor mouse yang budget, memang tak ada. So dari segi performance bagi saya mouse ni tak ada masalah, walaupun dia punya detail tu kita tak tahu. Dan dekat tab seterusnya kita boleh baiki dia punya makro, dan ini adalah system setting ataupun general setting. Last sekali dari segi gliding, sekali lagi saya dah buat beberapa research. Saya cari apakah material yang digunakan untuk mousefit dia. Saya tak jumpa apa-apa fakta berkenaan dengan dia punya mousefit ni. Nak kata 100% PTFE mousefit pun tak, nak kata dia pakai Teflon pun tak ada. Memang tak ada. Cuma yang saya boleh garanti kepada anda, yang pertama, dia punya positioning mousefit ni sangat-sangat bagus. So kita pegang rasa balance, tak rasa terangkat dan sebagainya. Yang kedua, smooth juga gliding dia. Gliding dia dengan dia punya berat 65 ataupun 63 gram tadi, dia punya material, everything bagi saya smooth lah bila guna di atas hard surface seperti yang anda dapat tengok sekarang. Dari segi bateri dia agak besar, 600 mAh kalau tak silap saya. Kalau anda guna secara tak ada LED, dia boleh tahan sampai 2 minggu. Anda turn off dia punya LED, anda guna secara Bluetooth 2 minggu, InsyaAllah tak ada masalah langsung. Sebagai kesimpulan, yes, sekali lagi saya nak akui yang brand ni tak tahulah dari mana, datangnya dari mana, mungkin China kan. Tapi apa yang dia offer kepada kita dengan harga RM75 Malaysia sangat-sangat bagus. Dia punya sensor tracking okey, precise, boleh guna dekat apa-apa surface. Dia punya switch kita boleh pilih sama ada nak clicky pakai Huano tadi ataupun pakai dia punya silent custom switches. Dia punya body kita boleh tukar juga. Kalau anda suka kerangka macam ni pun okey, dan dia punya kerangka ni boleh kata solid walaupun dia pakai ABS plastik. Lagi dia punya software ada, dia punya gliding pun smooth. Antara mouse yang saya recommend jugalah bawah RM100 Malaysia. Itu sahaja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.